plastik ah ni boleh. Cepat. Yeay, tepuk tangan. Mati baling kat burung. Ya. Yeah. Oh, yo. Bagi tengah ambil. Bagi tu sini. Bagi tu pula. Bagi gerakan bola. Rana bukan nak Rana. Kada Rana. Makan tu. Oh, yo. Satu je. Mati polis. Ya. Betul. Jangan ambil. Rana ambil dah. Yeah. Tengok dia ambil lagi. Aduh. Fish. Talent kena minum air. Ni air talent. Air talent coklat. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Happy Malaysia Day. Happy Malaysia Day. Kuala de Malaysia. Kuala de Malaysia. Nak video macam lagi.
Janganlah subscribe. Thank you.